selamat berpuasa. Hai budak comel yang suka tenung orang. Alah. Hai sayang, good morning. Assalamualaikum, welcome back to Rarakun channel. Selamat berpuasa budaklah comel. Budaklah comel. Mukanya pepe. Suka pandanglah orang. Hai. Hai Min Rahmah. Ya. Suka pandang orang, tak kelik-kelik mata. Suka pandang orang, tak kelik-kelik mata. Selamat puasa sayang. Ya Yen. Yen, sian tangan dia bengkak. Ya Yen. Hai guys, good morning. Selamat tengah hari. Sekarang Rara ada dekat kampung. Baru bangun tidur. Ini bukan menangis ya, Rara baru bangun tidur. Tapi nampak cantik juga. Ya, yeah, cantik. Masa tetap cantik. Mental cantik bangun tidur ya. Kan kita rawang-rawang sekejap eh. Tengok kampung, dah lama tak balik. Banyak nak kena kemas. My favorite Hello Kitty. So many, many Hello Kitty. Banyak nak kena kemas. Sebelum balik, kita jalan-jalan sekejap. Tengok-tengok kawasan rumah. Panas. Pakai kain batik je. Cantik. Suka ni lama tak buku suka ni. Kita pergi jalan kat belakang pula. Rara punya kebun tu pun dah lama tak kemas. Bukan dah lama eh. Memang tak kemas-kemas. Daripada banjir. Banjir surut. Macam tu je lah. Hai baby. Lai. Dah Lai dah besar. Dah dapat dua kali keturunan dah. Yayin.
dia ada dekat video Rara masa dia kecil-kecil di kaca Rara potong ikan. Yeng-yeng. Banyak emang adik lah. Dia baik buat tak terlanggung kau adik. Burung. Ini adik sepupu Rara. Pelihara. Itu kan ada. Nas ni. Tapi kejap lagi Rara nak balik. Sebab tu Rara buat video sekarang juga. Dah nak balik dah. Kan kan bulan puasa. Puasa yang ke-9 ke yang ke-10. Tapi pokok pandan Rara ni gemuk gedempung. Bagus ni. Sebab tak payah minta-minta sama orang lah. Pokok kari ni best. Pokok kari ni lah yang buatkan ayam goreng Rara sedap tau. Akhirnya tumbuh juga. Sikit je. Nanti Rara balik lagi kampung. Nilai yang sempat Rara bawa balik. Sebab ada tempat kan. Ada tempat untuk dia letak. Kalau ambil banyak-banyak, tak ada tempat untuk dia letak. Tak kisau kadang-kadang. Jadi yang ni Rara dah siap balut dia kemas-kemas. Then Rara susu dia dekat rumah lagi satu. Comel kan. Yang belakang tu original from Thailand. Thailand. Yang ni McDonald's Malaysia. Yang ni Japan. Sanrio Japan. Ni Universal Studio Singapore. McDonald's USA. Yang warna pink tu Universal Studio Japan. Yang tu McDonald's, maybe. Tak tahu McDonald's Malaysia ke atau Jepun. Sebab Rara beli dia dekat jalan-jalan Jepun. Yang ni World Market US. Chan-chan. Masa dekat kebun hari tu Rara tak nak record banyak. Sebab tiba-tiba pula phone ni penuh sebab banyak lagi video Rara tak edit. Alright guys, pada korang yang belum subscribe, jangan lupa subscribe selepas tonton video ni. Jangan lupa like dan teruskan subscribe channel. Selamat berpuasa. Assalamualaikum.